Format Windows 7. Ini kita format dulu. Sambil tu kita tengok macam mana nak hacking TV network. Okey, biasa kalau kita duk tengok apa tu, Astro ke, selalu apa tu, terhad channel dia. Okey, sekarang kita nak guna internet lah, IPTV. Kita pakai internet. Kalau ada internet yang 4 meg ke atas tu, kalau unify lagi bagus. Okey. Kalau ada HIP TV pun lagi bagus. Okey. Sekarang saya nak gunakan, tunjuk cara guna Kodi. Kodi. Klik Kodi. Ini adalah aplikasi Kodi. Dia, kita boleh nak play video, kalau dari sini pun boleh beli video, dan kita nak beli online pun boleh. Okay, untuk setting live live video ni, live channel TV ni, Astro ke apa-apa lah, kita klik dekat sistem, pergi kat sistem, kita pergi kat sistem ni, file manager, Exos. Okey, ni NAN ni. Okey, klik dekat NAN ni. Masukkan alamat dia. Exos, klik NAN tu. Dia punya alamat. Okey. Sekejap, tulis tak apa pula ya. Dekat sikit. http://. Okey, Fusion. fusion.tvsons.ag. Okay, kemudian klik done. Lepas tu start nama sini lah. Kita taruh nama sini. Okay, Fusion lah. Atau kita boleh klik sini, sebab boleh F-U-S-I-O-N. Kalau dekat apa tu, boleh type juga dekat keyboard S-I-O-U-O-N. Okay, klik done. Okay, tu klik okay. So, nampak tu, dah ada Fusion lah. Kita nampak tu ada Fusion. Okey. Oh, pukul kita pergi balik kepada home screen. Kita klik dekat sistem. Klik dekat sistem. Ia dekat add-on. Okey. Dekat add-on. Lepas tu kita ambil install from zip file. Okey, tengok ada Fusion kan? Nampak tu. Ini ada Fusion. Kita minta, kita klik, double klik Fusion ni. Okey, ada tiga ni. Start here. SBMC repos. Kita ambil ni, SBMC repos. Ambil English. Okey, so dia ada banyak ni. Okey. Repos auto-reblaze. Kita ambil yang cari. Okey. Cari metal kettle. Okey. Double klik ini. So, kita tunggu sekejap. Okey, nampak tu. Metal kettle add-on repository itu. Ya, yeah, on dah di enable. Okey. Kita tunggu nanti dia keluar itu. Okey. Lepas tu tengok, pergi kat sini apa? Install from repository. Okey tu. Okey. Metal add-on repository. Okey, ni dah ada gambar dia keluar ni. Okey, double klik sini. Oh, jap. Okey, continue again. Tadi ada call masuk tadi. Jap. Okey, ni kita masuk metal kettle add-on repository ni. Masuk dekat video add-on. So, sini tengok banyak sini lah. AM Kodi apa semua, erotik, oh ini tak boleh. Kita cari live meet. Klik dekat live meet ni, tu klik
install. So tengok apa-apa mesti dia sekarang install lah. Okay, dia akan download ni. So kita boleh tengok kat sini Lifewing add-on enable. Okay, sudah enable. Kalau anda nak add lain-lain tu boleh, itu pilihan anda lah. Tapi kita nak tunjuk untuk live mix saja. Okay, so kita klik dekat home balik sini. Okay, pergi dekat video add-ons. Okay, klik dekat live mix ni. So dia tengah ajarkan link lah. Okay, so kita pun tengok sini lah. Entertainment, movie semua ada lagi. Okay, tu boleh tengok dia komentari, senarai. Cuba tengok dekat discovery channel ni. So dia akan keluar, dia akan launch tengah working tu. Kalau ada channel tu dia akan keluar lah, bergantung kepada kekuatan kita punya internet lah. Okay, wah, dapat tengok discovery. Okay, ataupun kalau anak ni tak nak ni, anak stop sini. So dia masuk balik, back balik sini. Okay, cuba masuk live mix balik ni. Okay, cuba tengok dekat movie. Okay, movie for men, sky comedy, macam-macam lah dari sini. Movie for men, movie for men, film for, cuba tengok sini. Movie for men apa ada di sini dengan lunch ni. Kalau ada, ada. Kalau tak ada, kita tengok lain-lain pula. Ia bergantung pada kelajuan. Okay, yang tu tak ada, cuba tengok lain-lain pula. CBS Action ke apa benda, cuba tengok lah. Ada ke ni. Lalu talian ni tak apa kuat ni. Itu yang slow sikit lah. Kalau pakai unify ke ini, saya pakai string format je. Okay, ada. CBS, cerita apa, tak tahu dah ni. Cerita lama je ni. Cuba tengok dekat KIS pula, Cartoon Network ada tak? Cartoon Network. Okay, working. Ini tengah dulu linkkan tu. Oh, ini channel Sky Movie trailer. Cerita apa ni? Sky Movie. Okay, itu sahaja daripada saya. Selamat mencuba. Anda boleh cuba channel-channel lain juga.